Assalamualaikum. Ya. Kia ora. Ohayo gozaimasu. Hola. Bonjour. Annyeonghaseyo. Boy Pak Lee mood holiday ke? Pak Lee, awak sekarang dalam rancangan Zakat SG tau. Awak ni, saya tahulah. Saya sedang sapa peruntuk-peruntuk Zakat SG yang bersama kami dari luar negara. Oh, ya, betul. Sebab kita akan bualkan tentang tunaikan zakat kalau anda berada di luar negara. Yes, very clever. Bijak sekali budak ni. Ya, patutlah. Kalau nak tahu, jangan ke mana-mana. Nantikannya dalam Zakat SG. Namaste. Salam Zakat SG. Sambil kita santai malam ini, anda akan ikut saya mengetahui program baru dalam pengajian Islam bagi orang dewasa dalam segmen Kunjung. Ya, dan saya pun terfikir ya, selepas sekolah atau madrasah sambilan, ada tak pengajian Islam untuk orang yang dah lanjut usia macam macam kita ni lah kan? Nak revise, nak recap. Pak Lee, nak belajar tak kira usia tau. Jawapannya ada dalam segmen Kunjung. Jadi kalau nak tahu, saksikanlah. Dan dalam Bual-Bual Zakat kali ini, kita akan bertemu Ustaz Fatur Rahman dan Zain Sadali. Ya, dengar-dengar macam nak berbual tentang zakat fitrah. Dan kita juga akan mengetahui kisah seorang penerima zakat dalam segmen Kisah Kita. Ya, dalam segmen seterusnya, saya pula akan berjumpa dengan bestie saya, Ustaz Nuzhan, ya, untuk ajukan soalan-soalan zakat yang mungkin kita tak terfikir pun, ya, tapi hanya untuk anda saya nak tanya. Kini saya berada di Masjid Al-Khair. Ini masjid kampung saya, ya. Nama asal masjid ini sebenarnya Masjid Jamek, ya. Namanya hanya ditukarkan kepada Masjid Al-Khair pada tahun 1963. Dan saya ke sini kerana saya dah hajat, ya. Walaupun saya tahu hujung bulan Ramadan ini para asatizah kita semakin sibuk, tapi tak apa, kita cuba nasib kita. Manalah tahu dapat jumpa dengan Ustaz Nuzhan, my best friend. Bolehlah kita tanya dia bermacam-macam soalan tentang zakat. Anda pun nak tahu kan? Mari ikut saya. Ustaz Nuzhan. Mungkin tak ada rezeki lah hari ni. Balik ajalah. Ustaz Nuzhan, my best friend. Assalamualaikum Pak Lee. Waalaikumsalam Ustaz. Buat apa kat sini ni? Saya hampir-hampir nak balik dah Ustaz. Saya daripada bawah naik atas, daripada hujung kelas sampai sini saya cari Ustaz. Saya ke sini, saya nak tanya Ustaz lah Ustaz. Macam-macam soalan lagi saya nak tanya Ustaz ni. Boleh. Kau nak tanya apa-apa pun boleh. Mari. Boleh? Mari. Ustaz tak sibuk? Semua okey untuk awak. Jom. Mari Ustaz. Tentu saya teringat Ustaz ada terangkan kepada saya tentang perbezaan zakat dan sedekah. Sedekah tidak ada golongan penerima, tapi zakat ada. Dan di antaranya adalah golongan asnaf riqab, ya. Jadi asnaf riqab ini bermaksud pembebasan dari penghambaan, ya. Jadi boleh tak Ustaz terangkan sikit tentang asnaf riqab ni, sebab di zaman sekarang ni di dalam Singapura ni mana ada hamba lagi Ustaz? Jadi rikab ni memang tidak ada penghambaan di zaman sekarang. Tetapi diibaratkan orang yang berada dalam kemelut kejahilan itu diperhambakan. Maka peruntukan untuk asnaf rikab ini digunakan untuk membebaskan orang dari kehambaan, dari kejahilan. Diperuntukkan untuk pendidikan, geran untuk melanjutkan pelajaran. Contohnya seperti dana pendidikan Islam ataupun Islamic Education Fund yang diberikan kepada pelajar yang memerlukan untuk mereka menyertai kelas alive. Boleh tak Ustaz ceritakan sikit tentang apa itu dana pendidikan Islam, ya? Ada tak program-program lain yang membantu asnaf rikab? Okey, boleh Pak Lee. Dana pendidikan Islam ataupun Islamic Education Fund ni, dia adalah satu skim sokongan pembiayaan bagi mereka yang ingin melanjutkan pelajaran mereka, pelajaran agama mereka lah di madrasah sambilan. Dan dia telah mula dioperasikan ataupun diisytiharkan pada tahun 2004 lagi dengan tujuan pertama, funding for families ataupun pembiayaan untuk
keluarga. Maksudnya dana ini akan digunakan untuk menyokong mereka yang memerlukan untuk mereka melanjutkan pelajaran agama mereka. Yang lagi satu adalah pembiayaan pusat ataupun kita panggil FFC, Funding for Center. Ia bertujuan untuk mempertingkatkan sistem pendidikan madrasah yang berkualiti melalui program Alive dan juga mempertingkatkan madrasah dan guru masjid. Wah, sebenarnya bermacam-macam bantuan ya yang ada ya Ustaz. Jadi saya summarizekan Ustaz ya. IEF ni mereka yang menyediakan subsidi yuran ini untuk kos-kos tersebut, betul tak? Betul, secara umum. Secara umum. Ya. Tapi bagus awak dapat faham ni, mana boleh jadi macam pegawai zakat ni. Ada toko ya Ustaz? Ada. Ya. Kalau nak jadi itu kena jadi asatiza dulu kan Ustaz? Oh, tak mesti, tapi jadi asatiza pun baik. Tapi Ustaz ni berbual pasal asatiza ni, bagi pelajar-pelajar yang ingin bercita-cita menjadi asatiza, ada tak program atau funding atau bantuan untuk mereka? Untuk itu, kita ada derma siswa Madrasah Muiz ataupun Muiz Madrasah Bursary. Jadi skim ini khususnya untuk memberikan sokongan kepada mereka yang berpendapatan rendah tapi juga berprestasi tinggi dalam memberi sokongan kepada pembelajaran mereka di madrasah. Contohnya daripada segi yuran, dari segi pengangkutan, dari segi makan minum, dari segi keperluan madrasah, dan ini adalah satu sokongan untuk mewujudkan cita-cita mereka menjadi asatiza. Wah, bagus ya Ustaz. Sebenarnya banyak bantuan-bantuan bagi pelajar-pelajar yang bercita-cita ingin menjadi asatiza ya. Tapi semua ini tak mungkin terjadilah kalau anda tidak tunaikan zakat anda. Jadi, apakah cara yang paling mudah untuk kita tunaikan zakat? Okey, ada macam-macam cara, Fadli. Kita boleh saja pergi ke masjid. Di situ ada kios layan diri. Di situ juga boleh bertemu dengan amil. Atau mungkin kita boleh pergi ke AXS machine yang berada di Serata Singapura. Atau khidmat banking dalam talian secara online. Paling senang sekali pergi zakat.sg. Di situ kita boleh tunaikan zakat, boleh buat perkiraan dan sebagainya. Yang paling penting, Fadli, segala apa yang kita telah tunaikan tu kita yakin ia diagihkan kepada kesemua 8 asnaf. Wah, jadi sebenarnya semua caranya mudah ya Ustaz ya. Offline ada, online ada, face to face ada, semuanya ada. Jadi jangan lupa tunaikan zakat ya. Baiklah Ustaz, terima kasih banyak-banyak Ustaz kerana sudi menjawab soalan-soalan saya. Soalan-soalan saya ni pun soalan-soalan penonton juga ya. Ini masa sibuk saya Ustaz. Sibuk? Ada sibuk apa lagi, Fadli? Saya sibuk nak ambil bubur Ustaz ni masanya. Takut nanti habis Ustaz. Sila. Okey, terima kasih Ustaz. Jangan dulu. Wah, Fadli bukan main Awak tadi dengan Ustaz Susan, bagaimana rasa setelah dah dapat tanya soalan-soalan awak tu? Saya rasa lega sudah. Bukan senang tau nak bertemu Ustaz pada bulan Ramadan. Ya, Ustaz tengah sibuk dengan program-program dalam bulan Ramadan ya. Baru sekarang saya tahu ya asnaf Rikob rujuk pada golongan yang mana. Dan sejuk hati saya dengar yang kanak-kanak dari keluarga penerima zakat juga terima bantuan untuk pendidikan mereka. Ya, tadi saya dapat peluang untuk tanya soalan-soalan pada seorang ustaz ya. Sekarang ni kita akan tanya awak pula. Anda di rumah tu juga bolehlah ambil kesempatan ini untuk bincang dengan keluarga anda. Ya, jadi soalannya apa Huda? Kita kan baru nak panaskan enjin, jadi kita kasih soalan yang lebih senang lah. Alright. Mu'alaf ialah salah satu asnaf zakat, betul tak? Dan anda akan ketahui jawapannya apabila kita kembali dalam Zakat SG. Jadi jangan ke mana-mana. Hari ini, mari ikut saya tembak soalan-soalan kepada mereka yang saya jumpa di sini. Betul ke tak? Ayo. Satu soalan. Very simple. Jawapannya betul atau tak, itu je. So, soalan I adalah, mu'alaf ialah salah satu asnaf zakat. Betul atau tak? Betul. Rasanya tidak. Betul lah. Betul atau tidak? Betul. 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 Betul lah. Kalau you boleh huraikan mu'alaf tu apa? Convert reverse yang seseorang baru embrace agama Islam. Jadi kita harus berikan dia perangsang dan berikan dia apa yang dia perlukan dalam agama Islam kita.
betul lah tu Ji. Terima kasih banyak-banyak Ji. Dan jawapannya ialah betul. Agihan zakat kepada mualaf termasuk geran kepada Darul Arkam Singapura untuk mentadbir hal ehwal dan pembangunan golongan mualaf di Singapura. Untuk ketahui lebih lanjut tentang zakat, teruskan bersama kami dalam Zakat SG. Kita bertemu kembali dalam Zakat SG. Huda, saya rasa soalan tadi buat kita ingat semula ya apa yang kita tahu tentang zakat. Tak sangka ramai yang dapat jawab soalan saya dengan betul. Ya, dan ternyata Darul Arkam ada program-program yang memanfaatkan dana zakat untuk mualaf. Tapi Huda, ada tak program yang untuk kami, yang orang dewasa ni? Oh, maksud awak macam program Madrasah Sambilan ataupun Madrasah Hujung Minggu kita dulu? Ya, kenapa? Saya pasti ada banyak lagi yang saya boleh pelajari tentang Islam. Oh, nampaknya memang best lah episod hari ini, memang sangat bagus untuk kita. Saya ke pusat yang menjalankan program Adil. Kalau anda nak tahu, ikuti saya dalam segmen seterusnya, Kunjung. Bila saya lihat murid-murid madrasah dalam kelas di masjid, teringat masa zaman kecil-kecil dahulu. Isnin ke Jumaat saya pelajari ilmu dunia, tapi Sabtu dan Ahad saya di sini belajar ilmu akhirat pula. Dari madrasah ke Youth Alive, dan saya dengar-dengar sekarang ni ada program berstruktur untuk dewasa juga. Mari kita tanya yang pakar, Ustaz Ali Imran. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Kita lagi beberapa hari saja nak masuk bulan Syawal ni. Saya datang ke Masjid An-Naim ni, ada hajat lah saya nak tanya soalan. Yang pertama adalah saya dengar di sini ada program berstruktur untuk dewasa Ustaz, betul? Program ADIL ini adalah satu akronim yang bermaksud Adult Islamic Learning ataupun pembelajaran Islam dewasa. Dan program ADIL ini adalah satu kesambungan untuk sama ada pelajar-pelajar daripada Youth Alive ataupun dewasa yang lain untuk sambung ataupun mulakan pembelajaran Islam. Oh, program ekstra untuk dewasa juga. Kalau macam tu Ustaz, perlu tak mereka datang ke masjid dan ada peperiksaan tak untuk program Adil ni? Jadi kelebihan untuk program ADIL ini adalah dia dilaksanakan online. Jadi pelajar boleh sahaja belajar tak kira mana mereka berada lah. Ia diadakan dalam dua aliran, Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris untuk pengertian halayak ramai. Dan modul-modul juga ada diberikan dalam bentuk hybrid. Jadi kalau Huda ataupun rakan-rakan Huda nak datang fizikal boleh, digital pun boleh. Dan yang terakhir, Adil tiada peperiksaan. Jadi pelajar boleh menilai kemajuan mereka dengan bantuan murabbi ataupun asatizah kita. Apakah modul yang terkandung dalam program ni Ustaz? Jadi modul-modul dalam program Adil ini dibahagikan dalam 4 golongan: fiqih, akhlak, sirah ataupun sejarah dan juga tauhid. Kita juga ada program pembelajaran sendiri ataupun self-paced e-learning di mana pelajar boleh mempelajari mengikut struktur mereka sendiri. Okey, beberapa modul contohnya fiqh Ramadan, fardu ain, pembelajaran solat dan juga sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita. Untuk Ramadan kali ini kita adakan kelas percuma sekali lagi. Jadi Ustaz, masjid yang manakah yang adakan program Adil ni secara fizikal dan juga hybrid? Macam saya sendiri, sebenarnya saya lebih selesa dengan kelas fizikal sebab macam lebih senang nak serap gitu. Buat masa kini, 8 pusat Adil ataupun masjid yang mengadakan program Adil Akademik Tahunan di kawasan utara, Masjid An-Naim, Masjid Darul Makmur, Masjid Al-Istiqamah dan Masjid Al-Kaf Upper Serangoon. Di kawasan timur pula, kita ada Masjid Al-Mawaddah, Masjid Al-Islah dan Masjid Al-Ansar. Untuk di kawasan barat, Masjid Ma'ruf sahaja. Huda, boleh saya tanya, awak tanya-tanya ni nak daftar ke? Kalau boleh, saya memang nak daftar sangat Ustaz. Cuma itulah saya nak lihatlah modul yang mana yang lebih sesuai untuk saya. Apa kata awak lungsuri laman web Adil, cari modul yang sesuai. Okey, boleh. Okey? Okey, dan jangan lupa ajak Fadli sekali tau. Oh, Fadli? Ya, boleh Ustaz. Saya akan ajak Fadli sekali. Fadli, dengar tu? Macam mana Fadli? Sesuai tak dengan apa yang awak cari? Sesuai sangat-sangat ya. Lepas episod ni juga saya akan segera lungsuri laman web untuk lihat modul apa yang ada. Tapi janganlah awak pergi program tu seorang diri saja. Cuba ajak kawan-kawan yang lain. Jadi sama-sama kita dapat menimba ilmu. Jangan risau. Ada tak modul tentang zakat? Sebab kalau ada, saya akan ajak teman selebriti kita malam ni. Dah
Dan untuk merancakkan lagi bual-bual zakat malam ni, Zakat SG telah undang seorang selebriti dan juga seorang asatiza. Ya, silakan Zain Sadali dan Ustaz Fatur Rahman Daud. Selamat datang. Apa Assalamualaikum. khabar? Silakan. Assalamualaikum. Silakan duduk. Nampaknya sepasang kita semua hari ni. Ya. Hijau. Baiklah, terima kasih ya Ustaz Fatur Rahman dan Zain sebab sudi terima undangan kita ke Zakat SG ya. Dan malam ni kita akan kupas soalan-soalan yang lazimnya ditanya mengenai zakat. Baik dari generasi muda hingga ke warga emas. Ya, ada macam-macam soalan Ustaz ya. Jadi daripada menunaikan zakat semasa di luar negara, ke soalan insurans dan juga kadar zakat fitrah yang berbeza-beza. Jadi bingung saya Ustaz, bingung. Jangan bingung-bingung. Ustaz ada. Ustaz, saya ada satu soalan. Bagaimana pula dengan seseorang tu yang mahu tunaikan zakat untuk orang lain apabila mereka di luar negara? Contohnya lah seorang ayah ingin tunaikan zakat fitrah untuk anak-anaknya di Singapura. Ya. So seorang ayah tu harus tunaikan di Singapura ataupun di negara itu? Sebab menunaikan zakat fitrah untuk kanak-kanak yang belum balik kan tanggungjawab seorang ayah kan? Betul. Jadi macam mana Ustaz? Betul. Huda, saya pun terima banyak soalan berkenaan dengan ini. Sebagai contoh, kalau ada ibu bapa yang sedang buat umrah, tunaikan umrah di Arab Saudi, dan bagaimana mereka nak bayarkan ataupun tunaikan zakat untuk anak-anak mereka yang berada di Singapura. Sekarang ni dah mudah. Kita boleh tunaikan zakat secara online. Pergi ke zakat.sg. Itu pun kalau anak-anak mereka masih kecil dan belum boleh gunakan komputer untuk bayar secara online dan sebagainya. Tapi kalau anak-anak tu dah agak besar, matang dan boleh bayar ataupun tunaikan sendiri secara online, mereka boleh lakukan sendiri. Okey, kalau ibu bapanya tunaikan zakat fitrah untuk anak-anaknya di Singapura mungkin melalui online, secara Betul. online dalam talian ya. Betul. Kita ada zakat.sg. Tapi kalau ibu bapanya sendiri yang mungkin pada masa itu berada di Saudi, di Arab Saudi macam mana? Seperti saya utarakan tadi, kalau dia berada di luar negara dan dia telah menemui hari terakhir bulan Ramadan dan juga hari raya di sana, maka dia tunaikan zakatnya di sana. Okey, dengan jawapan Ustaz tadi, saya harap mereka yang kini sedang berada di luar negara tu tahulah bagaimana mereka boleh tunaikan zakat fitrah mereka. Ya, dan topik seterusnya yang lazim kita dengar mengenai zakat ialah kadar zakat fitrah, ada yang tinggi, ada yang rendah. Itulah yang saya pun macam fikir-fikirkan, macam saya tak tahu yang ada yang rendah, ada yang tinggi. Saya pun fikir balik, saya ni bayar betul ke tak ni? Ustaz, dia macam mana Ustaz? Ada basic, Dia ada sudah premium confused. ya. Dia sudah takut Ustaz. Ya, saya pun confused juga sebab kadang-kadang saya pun terfikir-fikir di mana yang harus saya bayar ni. Dia bergantung kepada apa makanan kebiasaan Zain. Saya makan sikit je. Makan sikit. Dia tak kira sikit atau banyak. Ustaz kena cakap banyak. Bang, Dia kira kualiti saya Ustaz. risau. Saya tak pasal banyak, saya kena bayar banyak Ustaz. Jadi dia bukan tergantung pasal jumlah berapa anda makan lah. Tapi kualiti beras yang digunakan. Macam Fadli dia pakai organik, beras organik, basmati, Dia itu- brown rice, red rice. Ustaz, Huda makan Japanese pearl rice Ustaz. Yang butir-butir yang besar-besar tu. Mahal tu Ustaz. Jadi itu super premium. Super. Premium lagi. Jadi kalau kadar yang biasa adalah berdasarkan kepada kualiti beras yang biasa digunakan oleh masyarakat Singapura. Tetapi kalau yang premium tu yang agak tinggi. Tetapi tak mengapa kalau seseorang itu walaupun dia makan makanan ataupun beras menggunakan kualiti yang biasa tapi dia nak bayar dengan kadar premium, dibolehkan. Tak salah lah. Tapi kalau misalnya kalau dia makan beras yang premium, Okey. tapi dia bayar yang murah, macam mana Basic. Ustaz? Kalau boleh itu Kalau boleh, Elakkanlah. kita bayar lebih tak apa. Biar lebih, jangan kurang. Ya, dia apa yang Ustaz kata tu betul ya. Kalau anda tak tahu, sekarang anda dah tahu ya. Lebih-lebih lagi pada bulan mulia ini, apa salahnya kalau kita bantu lebih ramai orang ya. Nampaknya bagi segmen Buah-Buah Zakat ni semakin hangat. Jadi sebelum kita sambung, apa kata kita rehat sebentar ya udah? Kali ini kami nak tanya anda pula untuk cuba menjawab soalan ini. Dalam zakat harta terdapat 6 asnaf kesemuanya. Betul tak? Apabila kita kembali nanti, kita akan kongsi jawapannya dalam Zakat SG.
Sambil berpuasa, saya nak jalan-jalan ya, cari jawapan dari mereka yang saya terjah nanti. Jawapannya senang. Betul ke tak? Less than 5 minit kak, I tanya. Sini dek, sana licin, nanti jatuh. Hujan, nanti demam. Basahlah saya hari ini ya. Dek Azlan, saya ada soalan tentang zakat ya. Ada 6 asnaf yang layak untuk menerima pembahagian zakat. Betul atau tidak? Betul. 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 6. Betul 6? Betul 6. Betul. Betul 6. Tak betul Salah. Nampak? Kakak tahu. Saya tengok kakak, saya tahu kakak tahu. Ada 8 asnaf ya. Saya pun nak ingat-ingat pun susah juga ni soalan main susah sikit ya. 8 betul. Kakak cakap cepat sangat. Kakak terror saya cakap cepat sangat. Saya pun sampai betul tak betul ni. Jawapannya tidak betul ya. Ada 8 golongan asnaf. Apakah 8 golongan asnaf itu? Fakir, miskin, fisabilillah, ghorimin, riqab, mu'alaf, amil dan ibnu sabil. Kalau anda nak tahu lebih banyak lagi tentang zakat, terus bersama kami dalam Zakat SG. Anda kembali bersama kami di Zakat SG. Bagaimana pengalaman awak tadi, Fadli? Bukan main seronok terja-terja orang. Ya, saya memang suka kongsi fakta menarik tentang zakat ya. Sebab apa tahu? Makin ramai yang tahu jawapannya ya. Jadi Zain, tadi anda teka berapa banyak asnaf? Saya teka sebenarnya 7. 7. Tapi sekarang saya baru tahu ada 8. 8. Tak tahu dah, kalau tahu. Tak apa. Sekarang dah tahu lah. Sekarang kami semua belajar sama-sama ya. Mari kita ingat kembali golongan fakir, miskin, fisabilillah, ghorimin. Apa lagi Fadli dan Zain? Mualaf, Riqab, Amil, Ibnu Sabil. Betul. Pandai anak-anak murid cikgu. Saya hafal pasal saya tanya orang. Saya kita kena hafal. Okey, tepat sekali. Baiklah, kita kembali ke perbincangan bual-bual zakat. Kali ini pula untuk golongan seperti Zain sendiri yang baru saja jejaki dunia pekerjaan. Ya Zain, muda sebenarnya orangnya ni. Saya ingin ucapkan tahniah ya kepada mereka yang sudah berjaya melepasi zaman persekolahan dan kini sudah mula menyumbang kepada ekonomi ya. Betul. Cakap pasal ni kan, saya ni tiba-tiba macam terindu pula dengan zaman persekolahan. Kan, tapi sebagai seorang dewasa yang dah mula bekerja, kita haruslah ada tanggungjawab baru yang kita harus laksanakan. Betul. Betul kan? Dan waktu sekolah macam free and easy ya. Betul, tak payah tak fikir payah fikir apa-apa, apa-apa. tak payah bayar apa-apa kan. Yeah. Sewaktu Zain mula bekerja, terfikir tak tentang zakat? Saya memang selalu tunaikan zakat sebab ibu dan ayah akan ingatkan, Zain dah tunaikan ke belum? Ingat tunaikan, dah kerja harus tunaikan sendiri kan. Tapi yang saya fikir lebih mendalam ni lebih kepada bila saya dah dapatkan policy insurance. Kerana sekarang ni ada banyak tau jenis policy insurance. Jadi mungkin Ustaz boleh terangkan sikitlah apa jenis policy insurance yang perlu saya tunaikan zakat. Betul Zain. Di luar sana memang banyak ditawarkan insurans-insurans yang pelbagai. Ada insurans kesihatan, ada insurans yang terkait dengan rumah dan sebagainya kan. Tapi yang kita nak bincangkan ni terkait dengan apakah insurans yang perlu kita tunaikan zakat. Okey. Yang perlu adalah insurans simpanan. Simpanan. Dia bersifat simpanan. Maksudnya insurans tersebut dia akan berkembang dan pada satu ketika nanti kita boleh dapatkan wang tersebut. Okay? Dan dia berkembang. Okay? Sebagai contoh insurans takaful dan sebagainya, maka kita perlu keluarkan zakat untuk insurans tersebut. Jadi bagaimana tu Ustaz nak buat kiraan untuk zakat insurans? Okey. Untuk sebab Uda ni dia bersemangat sangat. Dia Banyak betul-betul nak insurans tahu tentang zakat insurans ni sebab apa? Saya rasa dia ada banyak ni polisi ni. Tak ada kenapa, takut terlepas. Jadi kan kita nak belajar Ustaz. Kita sebenarnya ada iPad Ya, yang betul. Ustaz boleh gunakan untuk Kira-kira. Okey. Kira-kira Boleh saya tunjukkan jadi kita pergi ke zakat.sg. Okey. Di atas tu kita boleh lihat ada pay online. Okey. Dan mudah. Jadi kita tekan saja pay online. Pay online. Dan dia akan paparkan kepada kita maklumat-maklumat yang diperlukan. Okey. Sebagai contoh, Membuat pembayaran untuk siapa? Jadi untuk diri saya Okey, jadi anda ingin mengisytiharkan zakat anda bagi skim kemasukan automatik IRAS, itu terpulang pilihan masing-masing mungkin kalau tak dan teruskan. Dalam laman seterusnya kita boleh lihat
apa yang insurans yang kita nak pilih. Kita boleh gunakan kalkulatornya dahulu. Okey. Dan kita boleh pilih apakah jenis zakat. Sebagai contoh, kita nak gunakan insurans, kita pilih insurans, dan insurans tu ada yang konvensional dan ada yang takaful. Insurans sebagai contoh, kalau konvensional, okay, maka berapakah nilai serahan pada ketika itu? Kalau tahun tersebut nilai serahan dia lebih daripada kadar nisab tahun tersebut, kita letakkan the surrender value ataupun nilai serahan dia dah sampai 10,000 lah. Sebagai contoh dan 10,000 ni dah melebihi kadar nisab. Okay. Jadi dia akan buatkan perkiraan secara automatik, jadi zakat yang perlu dibayar untuk polisi insurans tersebut adalah $250. Dia adalah 2.5%. Sebenarnya sangat mudah. Betul. Tak ada alasan untuk terlepas pandang Fadil. Balik pada saya pula. Tapi sekarang Zain dengan Huda dah pandai dah bijak merancang kewangan. Jadi mesti ada kecil-kecil ibu bapa ada terapkan tabiat untuk menabung ya. Ada katanya orang panggil tabung piggy bank. piggy bank. Dan bercakap tentang menabung ni, anak-anak saya adalah saya pun ajar mereka untuk menabung. Jadi ada wang simpanan ya. Kaya ni ustaz, kepuk-kepuk dia. Saya maksudnya itu anak-anak belum bapaknya lagi. Dia cuma kasih hint sikit aja untuk anak-anak. Bukan apa, saya pun tak nak riak lah ustaz. Okay. Saya sebenarnya tahu apa yang Fadli fikirkan. Setiap tahun mereka akan dapat duit hari raya, duit mungkin birthday, hari lahir. Kadang-kadang ibu bapa pun masukkan duit dalam baby bonus ke dalam akaun simpanan mereka. Adakah wang simpanan ini harus dizakatkan ustaz? Ya. Salah satu syarat ataupun tak ada di antara syarat untuk bayar zakat tu, orang yang nak bayar zakat tu ataupun orang empunya wang tersebut perlu baligh. Tak ada. Jadi kalau anak kita walaupun dia masih kecil, belum baligh dan dia sudah ada wang simpanan yang harta, aset dah melebihi nisab. Dah melebihi nisab, maka dia perlu bayar zakat. Tapi kalau dia masih kecil, siapa nak keluarkan? Jadi warisnya lah, ibu bapanya ke ataupun penjaganya yang ada hak untuk ambil daripada wang simpanan tersebut dan bayarkan zakat. Penonton Zakat SG pun janganlah lupa zakatkan wang simpanan anak anda jika sudah cukup haul dan juga nisab. Okey Ustaz, saya ada satu soalan yang saya nak tanya sangat. Tapi bukan saya lah. Saya asking for a friend. Itu normal. Saya asking for a friend. Bukan saya ya, bukan Di saya. sini semua asking for a friend. Ya betul. Apa, friend ke, kita ke, yang penting kita tanya. Okey, tanya. Saya tanya ya. Sekiranya lah seseorang, bukan saya, seseorang tu lupa untuk tunaikan zakat fitrah tahun lepas, boleh tak mungkin mereka bandelkan dengan zakat fitrah tahun ini? Boleh tak? Main bundle-bundle yang Ustaz tu in one pula dia fikir. Fikir ada package, ada pakai discount ke? Kan terlupa, jadi macam boleh tak tunaikan dengan Tapi tahun ni ini sekali? memang soalan relevan sebab saya pasti penonton kita pun boleh dapat manfaat daripada soalan ni walaupun asking for a friend Ustaz macam mana? Mungkin Ustaz boleh terangkan. Mungkin di luar sana ada yang terlepas pandang, ada yang terlupa, sibuk kerja betul. mungkin. Dan ada mungkin yang lingal-lingalkan sampai akhir dan terlepas. Bagaimana pula Jawapan ringkasnya, kita tidak ada qada ataupun bundle dalam menunaikan zakat fitrah yang dah terlepas. Jadi kalau dia dah terlepas, dia tunaikan zakat tersebut dikira sebagai bersedekah. Dia bukan zakat lagi lah. Bukan zakat Betul. fitrah Kalau lah. terlepas demi waktunya jadi sebagai sedekah. Pada masa yang sama, dia perlulah ada keinsafan supaya fikir dan dia tak nak buat lagi benda tersebut dan dia cuba sedaya upaya untuk menunaikan zakat pada tahun-tahun berikutnya. Jangan lupa sampaikan kepada temannya ya. Saya akan sampaikan. Set alarm. Takut nanti kalau kita lengan terlupa ya. Jadi kita ni dah masuk ke 10 Ramadan yang terakhir. Jadi jangan lupa untuk tunaikan zakat anda ya. Imbas saja kod QR yang tertera di skrin anda untuk lusuri di laman zakat
zakat.sg jika ingin maklumat lanjut. Ya, betul sekali. Dan terima kasih kepada Zain dan juga Ustaz Fatur Rahman sebab sembang bersama dengan kami. Tapi sembang yang sangat bermanfaat. Bukan saja untuk kita, untuk kawan-kawan yang tadi asking for a friend dan semua penonton kita di rumah juga. Asking for family, Betul. asking for everyone lah. Ya. Dan sebelum kita berehat, kami nak anda cuba menjawab soalan betul tak ini ya. Tunggakan bil air dan elektrik termasuk dalam asnaf ghorimin. Betul tak? Ada yang dah serta-merta jawablah. Kalau nak tahu jawapan anda betul atau tidak, jumpa kami selepas ini dalam Zakat SG. Kita kembali dalam Zakat SG dan untuk segmen terakhir betul tak dalam episod ini, saya nak tanya soalan yang agak sukar tapi saya pasti anda mesti boleh jawab. Jom kita tanya, betul tak? Asnaf ghorimin menerima zakat dalam bentuk bayaran hutang bil air dan elektrik. Betul atau tidak? Betul. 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 Dengar macam betul lah. Kenapa you jawab betul? Ikut firasat. Ikut firasat. Dan jawapannya ialah betul. Asnaf ghorimin ini adalah mereka yang berhutang dan mempunyai ataupun menghadapi masalah untuk memenuhi keperluan asas hidup. Dan mereka yang dikenal pasti sebagai asnaf ghorimin ni boleh terima zakat untuk membayar hutang bil elektrik dan juga air kerana kedua-dua ini adalah keperluan asas. Untuk ketahui dengan lebih lanjut tentang zakat, teruskan bersama kami dalam Zakat SG. Terima kasih kerana kembali bersama kami dan jika anda seronok di rumah meneka apakah jawapan pada soalan kita, jangan lupa untuk saksikan episod minggu hadapan. Ya, dan Huda, nampaknya golongan ghorimin ini merujuk kepada asnaf yang dalam kesempitan ya dan perlukan bantuan untuk melunaskan hutang keperluan asas seperti tunggakan bil api dan air. Ya, dan kita sama-samalah dapat belajar sedikit sebanyak tentang siapakah golongan yang kita bantu apabila kita tunaikan zakat. Tepat sekali Huda ya. Bila kita tunaikan zakat, kita membantu mereka yang memerlukan. Ya, dan dengan itu kita juga membantu untuk mengukuhkan masyarakat kita. Tepat sekali. Salah seorang daripadanya merupakan kisah penerima zakat yang kami paparkan dalam kisah kita. Bang, Nur nak cari kerja. Nur nak bantu abang. Abang tak izinkanlah. Abang boleh berusaha lebih untuk keluarga kita. Anggun pergi sekolah dulu. Assalamualaikum ayah. Waalaikumsalam. Ibu. Waalaikumsalam. Sekolah elok-elok. No. Kalau No pergi kerja, siapa yang akan jaga anak-anak kita? Tapi kalau Nur pergi kerja, Nur dapat ringankan beban abang. Biar abang je tanya kat tempat kerja tu kalau ada overtime lebih ke. Boleh ke? Abang akan cuba. Nur juga akan cuba. Jadi, apa yang dapat Nur kurangkan bulan ni, Nur akan kurangkan. Nur kena keluarkan putera-puteri Mikail dari kelas silat. Jadi, dapatlah kita beli barang dapur. Kalaulah isteri kau pun bekerja, bolehlah kau ringankan sikit beban kau ni. Lah tanggungjawab tu boleh bagi-bagi kan? Man, apa yang kau cakap ni, Man? Ha? Kau kan tahu keadaan isteri aku. Dia kalau nak tengok apa-apa pun, betul-betul dekat-dekat baru dia nampak. Macam mana dia nak dapat kerja? Jeff, aku cuma bagi cadangan je ni. Cukuplah dia jaga rumah dengan anak aku. Ha? Dia pun tak pernah mengadu. Dalam dia bersedia pemergian anak yang bongsu.
dia tetap tak abaikan tanggungjawab dia, Man. Jaga 6 anak aku yang lain tau. Jeffrey, aku minta maaf. Aku tak bermaksud pun nak buat kau rasa sedih. Berat aku tengok ujian kau ni. Aku minta maaf, Man. Tak apa, aku tahu kau tertekan sekarang ni, kan? Duduklah. Kakak nak kita tolong ibu bulan ni sebab kita dah kerja. Tapi adik belum lagi kerja stable. Kerja freelance bukan selalu ada. Kita perlu jimat bulan ni. Lepas tolak apa yang perlu, yang lain kita kasih ibu. Bukan untuk sesiapa pun. Untuk keluarga kita kan. Okeylah. Nanti adik tengok berapa adik ada. Tempat kerja adik ada kosong tak? Kalau ada, boleh bagi tahu kakak. Kakak kan dah kerja kat restoran tu. Ada masa lagi ke dengan sekolah, CCA kakak lagi? CCA tu, kalau perlu, kakak sanggup berhenti. Kompetisi kakak dah nak dekat. Kakak wakil Singapura tau. Rugi kalau kakak berhenti. Kakak tahu tak? Bila kakak lari, kakak makbulkan impian ibu. Kadang-kadang, dalam hidup ni, kita perlu berkorban. Kakak tak nak tengok ibu terus sedih, selalu susah hati. Itu saja topik untuk hari ini. Sebelum saya tamatkan kelas, ada apa-apa soalan? Tak tahu pula saya zakat dengan sedekah lain. Terima kasih Ustazah sebab kongsi ilmu. Sama-sama. Ustazah, saya nak tanya satu soalan. Tapi tak sempat saya nak tanya. Apa dia? Kalau kita perlukan bantuan, macam mana? Kalau sesiapa perlukan bantuan, datang ke masjid, jumpa pegawai dan buat permohonan zakat. Kalau berkelayakan, mereka akan bantu. No. Kau ni termenung je dari masa kelas. Aku panggil pun kau tak sadar. Sorry ya Sarah. Aku tengah stres sekarang. Aku tak dapat fokus tadi. No. Aku cakap ni kau jangan marah. Aku nak bagi cadangan sikit. Kau tak terfikir ke nak minta bantuan? Bantuan? Zakat? Ya, bolehlah bantu untuk duit belanja anak kau. Aku yakin kau mesti layak untuk dapat bantuan zakat tu. Sarah, ada ramai lagi yang kat luar sana lebih susah daripada aku. Lagipun, aku nak cari kerja. Kau nak cari kerja? Kau dah fikir masak-masak ke belum? Aku risau tau. Sarah, kau jangan risaulah. Aku dengan suami aku okey je. Kita dapat selesaikan masalah kita lah. Nanti Noh akan cari kerja. Noh akan cari yang hari Sabtu, hari Ahad. Jadi abang ada kat rumah, boleh jaga anak-anak. Abang. No, abang masih boleh tanggung keluarga kita. Noh buat ni sebab nak bahagiakan keluarga kita, anak-anak kita. No, abang tahu sangat kenapa Noh asyik nak cari kerja. No, dah 3 bulan dia tinggalkan kita, No. Noh ingat, dah berat ujian kita. Tapi ada lagi ujian kita, bang. Dia belum dapat lihat dunia lagi, bang. Kita reda je, Nur.
Apa-apa pun kita tempuh bersama, okey Noh? Sekolah semua okey, alhamdulillah. Cikgu yang kata nak pindah sekolah tu jadi ke? Tak jadi, dia tetap nak ajar kita. Baguslah. Ramai budak-budak suka dia kan ibu dengar. Maksud Fir. Apa ni kakak? Fir dengan kakak nak tolong ibu. Duit ini boleh ringankan sikit beban keluarga kita. Kakak. Fir. Itu saja kelas untuk hari ini ya. Sarah, aku nak minta kau temankan aku boleh? Aku nak mohon bantuan zakat. Dilepas ni, aku temankan kau. Kita sama-sama, okey? Seratus meter sprint? Wow! Ibu bangga tau dengan Anggun. Semua susah payah yang Anggun hadapi, Anggun teruskan juga sampai berjaya. Anggun belajar daripada ibu. Anggun tak nak hampakan ayah dengan ibu. Anggun tak pernah hampakan ayah ataupun ibu. Apa saja cita-cita Anggun dan Firman, ayah dan ibu sentiasa sokong. Jom, kita ambil gambar family. Okey, jom. Anggun dah capai lebih daripada apa yang ibu harapkan. Anggun inspirasi ibu tau. Bu, Anggun, ayah. Senyum. 1, 2, 3. Cantik. Saya harap kekuatan mereka yang kami paparkan dalam kisah kita boleh jadi sumber inspirasi bagi semua. Ya, dan memang betul lah. Saya rasa tersentuh dengan segmen kisah kita, ya. Tapi Huda, saya rasa sebab tentang perkara lain lah. Ya. Ya. Tak pernah saya nampak awak sebab. Fadli, semua yang bermula kan pasti akan berakhir. Betul. Betul sangat Huda Ali. Pejam celik minggu hadapan kita akan saksikan episod terakhir buat Zakat SG 2025. Tapi jangan terlalu sedih sebab topik pada minggu hadapan amat menarik sekali. Saya pasti penonton akan teruja. Ya, dan setahu saya lah, ya Huda, ramai yang kini sudah mulakan perniagaan mereka sendiri, ya, terutama sekali Gen Alpha macam saya, ya. Awak Gen Alpha? Biarkan ia menjadi satu rahsia. Ya. Jadi perniagaan seperti perniagaan makanan, catering. Jadi kita akan sentuh topik zakat untuk perniagaan dengan artis serta asatiza undangan kita. Saya pasti kita akan sama-sama kupas topik yang menarik ini. Dan soalan saya, Huda, ya, macam mana kita nak zakat atau nak kira zakat dengan pendapatan dari perniagaan kita? Ya, bagaimana pula kalau ada yang meraih pendapatan dari membuat kandungan di media sosial atau freelance kerja bebas? Kalau nak tahu jawapannya sambil anda membuat persiapan menyambut Syawal bersama kami pada waktu siaran khas Jumaat 28 Mac dalam episod terakhir Zakat SG.